dia orang competitor atau competitor kawan tau kita, dia akan throw the prize dan kita kelam kabut. Relax. Bila by the time masuk, market pun kos dia dalam RM16. Sekarang I'm not sure lah. Ada plastik, tetap ada plastik. So you yourself tak payah dah nak ambil ni, pakai buang kan. So dekat situ cantik je. Go deep. Halal ni is yang kita anggap macam deep. Resipi tu datang daripada mana? Saya ambil daripada sekalian, walaupun pakai Chef Ustazah, tanamkan dalam bida orang makan. Benda untuk convert the cube in our hour. Tengah usahakan. So, macam mana ni buat cara bersih lah apa semua ni saya boleh. Kita tak semestinya ni pun tak apa. HACCP dulu dia tu kalah. HACCP. So dalam kita punya kecap cap cherry ni, orang terbayang-bayang dia punya video stainless steel, lepas tu kita masuk TV3 atas pun. Dia pernah pergi kilang roti.